Wakil rakyat yang gemar menonjolkan aktiviti mereka di media sosial hakikatnya jarang turun padang bagi melihat permasalahan rakyat. Ketua Pergerakan Wanita UMNO Tan Sri Syarizat Abdul Jalil menegaskan mereka ini daripada pemimpin parti pembangkang sekadar lepas tangan daripada tanggungjawab yang sepatutnya mereka pikul. Beliau memberi contoh apa yang berlaku di Parlimen Lembah Pantai yang diwakili oleh Naib Presiden PKR sendiri, Nurul Izzah Anwar, ternyata gagal menyelesaikan masalah pengundi kawasan berkenaan. Ya, hanya pemimpin media sosial apa? Kalau kita tanya daripada ini maklum malas kita dapat, apa pengundi rasa terkilan kerana ahli parlimen di sini tidak turun ke padang. Kalau ada pun sebagai simbol sikit-sikit aja macam tu. Turun ambil gambar masuk social media, lepas tangan begitu. Yang buat kerja betul-betul ya, macam bakar ke apalah, pembangunan semula semua dibuat oleh pemimpin Barisan Nasional. Beliau memberitahu media selepas merasmikan mesyuarat perwakilan wanita UMNO bahagian Lembah Pantai di Ibu Negara. Untuk itu, Barisan Nasional akan melaksanakan pelbagai aktiviti dalam usaha menarik kembali pengundi ke pangkuan parti berkenaan.